Okay, Assalamualaikum semua. Jadi kat sini aku ada sebiji Modenas MR1. So motor ni nak restore. Jadi kita mulakan dengan episod 1 lah. So enjin aku tengah wall, nak upgrade sikit. Bukan upgrade lah, kira tukar balik servis-servis, tukar baru-baru. Dan nanti selebihnya ni kita akan touch up, spray-spray, bagi nampak bersih, cuci-cuci body apa semua. So aku nak leraikan dulu motor ni. Kemudian kita akan tengok ada apa-apa yang perlu nak diusik ke, ataupun tinggal cat-cat je lah. Okay. So okay, kalau ada tanya ni Adobe apa, ada brand ni saya suka, kan? Betul lah, saya suka. Okay, motor ni dah bukan standard. Dia punya bateri pun dah besar. Dia pakai bateri kristal, sebab dia ada starter kan. Ni CDI BRT ESPI ni. Okay, kita kena buka dulu. Jadi kita sambung balik.
jadi ini je aku dapat badaikan masa sekarang. Tinggal nak cabut wiring. Ada 3 lagi. Cabut wiring, cabut tank. Ni pump, fork nak cabut. Lepas tu kita akan spray. Tapi sekarang ni tengah hujan, so tak dapat lah nak buat kerja-kerja spray. Okay, so nanti aku akan update motor ni apa yang nak dibuat. So apa rupa yang akan datang, kita akan tengok. Sebab kita ada pasang beberapa aksesori. Aksesori apa, okay, nanti korang boleh tengok apa yang aku pasang nanti. So itu je untuk video kali ini. Nanti kita akan sambung lagi. Assalamualaikum. Bye bye.